Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah sahabat kursus Omnal Lombok, di video kali ini kita akan menyaksikan penampilan yang terakhir untuk cek hafalan bahasa Inggris dari kelas 9D, yaitu kelompok 2. Alhamdulillah, ternyata semua kelompok, baik dari kelompok 1, 2, 3, dan 4 sudah mencapai target. Tetapi di sini kita akan berkenalan dulu dengan kelompok 2. Kita akan mulai dari ketua kelompoknya, oke? Ketua kelompok dari kelompok 2 bernama Hidayatul Maulida. Biasanya dia dipanggil dengan panggilan Maulida. Personil berikutnya bernama Adinda Berliana Octavia. Biasanya dia dipanggil dengan panggilan Dinda. Berikutnya bernama Niswatun Ulia. Biasanya dia dipanggil dengan panggilan Ulia. Personil berikutnya yaitu Azizatil Amani. Biasanya dia dipanggil dengan panggilan Amani. Dan yang terakhir bernama Alia Pitia Az-Zahra. Biasanya dia dipanggil dengan panggilan Alia. Itulah nama-nama dari kelompok 2, dan kita akan menyaksikan penampilan dari kelompok 2. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Selamat menyaksikan. Oke, nah sekarang kita ke penampilan kelompok yang terakhir. Kelompok berapa, Maulidah? Kelompok 2. Ini penampilan yang keempat berdasarkan home pipa yang kemarin, ya. Oke, sudah siap? Are you ready? Ready. But before, so I want to listen the report from your friend, oke? Okay? Gimana? Kelompoknya ada berapa? 5. Ada 5, semuanya hadir jadinya, ya? Ya. Semuanya sampai target? Sampai. Iya, sampai, ya. Insya Allah, ya. Ada yang lebih enggak? Ada. Siapa yang lebih? Ulia. Ulia, Maulida? Dinda. Dinda, oke. Okay. Ada yang lebih? Di antaranya ada Maulida, Ulia, sama? Dinda. Amani ada lebihnya? Tidak ada. Pas, sampai target aja, ya. Oke. Nanti semester 2 ditambah lagi hafalannya dan belajar speaking, ya. Oke, Ibu Guru mau mulai. Oke, langsung saja kita mulai dari yang pertama, yaitu kelas kata verb. Are you ready? Ready. Oke, usahain yang kencang suaranya deh. Yang kencang suaranya biar dapat juara gitu kan. So let's begin. Bangun. Get up. Pergi. Go. Mandi. Take a bath. Kencing. Take a leak. Berak. Make it up. Berwudu. Take a lotion. Mencuci. Wash. Berdoa atau salat. Pray. Oke, okay. Makan. Eat. Minum. Drink. Oke, okay. Berikutnya. Tidur. Sleep. Berdiri. Stand up. Duduk. Sit down. Menulis. Write. Membaca. Read. Bekerja. Work. Datang. Come. Bercakap-cakap. Talk. Berbicara. Speak. Oke, okay. Speak and say, bukan say. Kalau say malu, kalau say berbicara, oke? Okay? Berikutnya, berpikir. Think. Memberitahu. Tell. Mendengar. Listen. Memakai. Wear. Menggunakan. Use. Ingin. Want to want it. Mengetahui. No. Memanggil. Call. Kembali. Pay. Pulang. Go home. Mengerti. Understand. Memasak. Cook. Menggoreng. Fry. Membeli. Buy. Menjual. Sell. Membayar. Pay. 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 Membuka. Open. Menutup. Close. Memberi. Give. Menerima. Receive. Oke. Okay. Menaruh. Put. Membuang. Throw. Menunjukkan. Show. Show. Oke, okay, once more. Menunjukkan. Show. Mengurangi. Decrease. Menambah. Add. Memotong. Cut. Menyambung. Connect. Tiba. Arrive. Berangkat atau meninggalkan. Leave. Lupa. Forget. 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 Bertanya. Ask. Menjawab. Answer. Membutuhkan. Need. Bermimpi. Dream. Tersenyum. Smile. Oke, okay, berteriak. Scream. Scream and shout. Menembak. Shoot. Menangis. Cry. Tertawa. Laugh. Oke, okay, laugh. Tinggal. Leave. Leave. Mendorong. Push. Mengajar. Teach. Belajar. Study. Learn. Study and learn. Pakai E, ya. Menunggu. Wait. Wait. Membantu. Help. Berlari. Run. Berenang. Swim. Bertemu. Meet. Good. Mengendarai. Run. Oke, okay, mengendarai. Drive. Oke,
Oke, meminjam. Borrow. Mengembalikan. Return. Menemukan. Find. Find. Menyembunyikan. Hide. Mengganggu. Disturb. Oke, disturb. Melihat. See. Mencari. Look for. Menyapu. Sweep. Membersihkan. Clean. Oke, clean. Let's continue. Mengepel. Ha. Melukis. Paint. Mengunjungi. Visit. Oke, visit. Mengajak atau mengundang. Invite. Invite. Tinggal. Stay. Stay. Begadang. Stay up. Stay up. Membuat. Mine. Make. Oke, menyimpan. Save. Save. Pindah. Move. Move. Menghadapi. Fight. Pakai A. Face. Face. Berikutnya, membayangkan atau berhayal. Imagine. Imagine. Menari. Dance. Dance. Merebus. Fall. Menanak. Spill. Membakar. Burn. Menyusun. Courageous. Minta maaf. Apologize. Apologize. Menemani. Accompany. Setuju. Agree. Agree. Mengakui. Admit. Menuduh. Accuse. Accuse. Mencaci maki. Abuse. Bertindak. Act. Act. Okay. Membawa. Bring. Menawar. Bargain. Bernapas. Breathe. Breathe. Menyalahkan. Bite. Blame. Okay. Bite. Menggigit. Bite. Bites. Menjilid. Bind. Mengarang. Compose. Okay. Meringkas. Conclude. Memilih. Choose. Okay. Choose. Menggabungkan. Combine. Oke, yang besar suaranya. Membandingkan. Combine. Oke, compare. Menciptakan. Right. Create. Merubah. Change. Change. Menangkap. Catch. Catch. Meniru atau mencontek. Cheat. Cheat. Menyeberang. Cross. Mengobati. Cure. Menaklukkan. Conquer. Memeriksa. Check. Oke, check, check. Mengunyah. Chew. Chew. Merenungkan. Contemplate. Menghitung. Count. Membahas. Discuss. Menunda. Delay. Melakukan. Do. Do. Mengeringkan. Dry. Dry. Menyangkal. Deny. Deny. Merusak. Destroy. Memutuskan. Decide. Mengalahkan. Defeat. Oke, okay. Defeat. Defeat. Once more. Mengalahkan. Defeat. Membela. Defend. Membantah. Disobey. Disobey. Mempersembahkan. Dedicate. Dedicate. Menjelaskan. Explain. Explain. Oke, okay. Explain. Oke. Okay. Memeriksa. Examine. Kabur. Escape. Escape. Menitipkan. Entrust. Good. Memeluk. Embrace. Embrace. Salat sunat. Observe. Melarang. Forbade. Abate. Mengikuti. Follow. Jatuh. Fall. Memaksa. Pause. Merasa. Feel. Berkelahi. Fire. Menakuti. Fear. Membimbing. Guide. Menyapa. Greet. Oke, okay. Menebak. Guess. Guess. Mengeluh. Groan. Groan. Membenci. Head. Head. Berharap. Hold. Hope. Menggantung. Hand. Menangani. Handle. Menabrak atau memukul. Hit. Hit. Melantik. Inaugurate. Menyela. Intra. Memberitahu. Inform. Menyuntik. Inject. Mengabaikan. Ignore. Berniat. Insert. Menyelipkan. Insert. Insert. Menghina. Insult. Insult. Memerintah. Instruct. Menendang. Okay. Membatasi. Limit. Membebani. Oke, okay, targetnya sudah tercapai dan tidak ada yang lebih di buff ya. Kelompok berapa? Dua. Kelompok 2. Oke, okay, sekarang kita lanjutkan ke kelas kata berikutnya, adjective. Untuk adjective, ada yang lebih? Oke, okay, nanti yang lebih silakan lanjutkan ya, nanti tambahan nilainya ada. Are you ready? Ready. So let's begin. Siap? Ready. Pede atau yakin? Confident. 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 Berani? Brave. Brave. Oke, okay. Takut? Afraid. Lapar? Hungry. Haus? Thirsty. Jujur? Honest. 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 Sopan? Polite. Kurang ajar? Impolite. Cemburu? Jealous. Sendirian? Alone. Sedih? Sad. Bahagia? Happy. Bosan? Bored. Capek? Tired. Sibuk? Busy. Marah. Angry. Rakus. Greedy. Kejam. Cruel. Alim. Religious. Pandai. Poor. Bodoh. Stupid. Miskin. Poor. Kaya. Rich. Rajin. Diligent. Malas. Lazy. Sakit. Ill. Nakal. Nasty. Tinggi. Tall. Pendek. Short. Gemuk. Fat. Kurus. Thin. Kuat. Strong. Lemah. Weak. Cantik. Pretty. Tampan. Handsome. Jelek. Ugly. Benar? Right. Salah? Wrong. Oke. Okay. Sombong? Proud. Setia? Loyal. Puas? Satisfied. Kecewa? Disappointed. Buta? Blind. Tuli?
isu, dumb, perlu, necessary, mudah, easy, sulit, difficult, keras, hard, basi, stale, murah, cheap, mahal, expensive, terlambat, late, okay, late, sombong, arrogant, pemarah, cranky, sinis, cynical, ceroboh, careless, genit, covetous, kolot, conceited, rendah hati, humble, ramah, kind, kind, sabar, patient, kasar, rude, pelit, stingy, imut-imut, cute, periang, cheerful, anggun, elegant, elegan, cuek, easygoing, dengki, envy, cerewet, pasif, terkenal, famous, romantis, romantic, bisa dipercaya, reliable, pendiam, silent, manja, spoiled, egois, selfish, bandel, spoiled, perasa, sensitive, lemah lembut, tender, gila, crazy, pincang, lame, okay, tinggal sih, yes, sumbing, hard lip, sempurna, perfect, okay, botak, ompong, toothless, peot, empty, okay, itu target kita ya, udah selesai targetnya, tapi kalau masih ada yang bisa ngejawab, silakan dijawab sampai adjektifnya habis, okay, siap? Sederhana. Simple. Okay, boros. Radical. Hemat. Economical. Okay, good. Adil. Fair. Fair. Tidak adil. Unfair. Okay, unfair. Bijaksana. Wise. Wise. Kecil. Small. Besar. Big. Tua. Old. Muda. Young. Okay, bagus. Good. Jelek. Bad. Okay, jauh. Jauh, far. Far. Dekat. Near. Cepat. Fast. Pelan. Slow. Okay, slow. Bersih. Clean. Kotor. Dirty. No, R-nya jangan dibaca. Dirty. Dirty ya. Gelap. Dark. Okay, terang. Bright. Okay, good. Aman. Safe. Okay, bahaya. Dangerous. Cocok? Stable. Tidak cocok? Unstable. Dalam? Deep. Dangkal? Shallow. Luas? Large. Sempit? Narrow. Berat? Heavy. Okay. Ringan? Light. Okay. Beruntung? Beruntung. Lucky. Lucky. Tidak beruntung? Lucky. Asli? Original. Palsu? Imitation. Yes, right. Imitation. Ramai? Ramai. Crowded. Crowded. Sepi? Quit. Quit. Khawatir? Worry. Worry. Santai? Relax. Okay. Kecut? Sour. Yes, sour. Asin. Salty. Alright. Pahit. Bitter. Bitter. Panas. Hot. Dingin. Cool. Mentah. Raw. Matang. Rif. Okay. Putih. White. Hitam. Black. Ungu. Purple. Okay. Ungu-unguan. Purple. Okay. Purple. Kebiru-biruan. Blue. Okay. Tepuk tangan dulu. Semangat. Udah habis adjektifnya ya. Alhamdulillah. Sekarang kita kenaun. Kenaun. Semuanya sampai target kan? Iya. Okay. Ada yang lebih? Allah. Okay. Kalau ada yang lebih menjawab ya. Kita mulai. Yang lain please don't make noise because this is the last performance ya. Ini penampilan yang terakhir from group 2, right? Yes. So let's begin. Kita lanjutkan ke noun, sudah siap? Ya, kita mulai ya. Kasur. Mattress. Okay, yang semangat dong. Mantel. Pillow. Guling. Bolster. Selimut. Blanket. Sisir. Cup. Sandal. Slipper. Parfum. Tas. Bag. Sepatu. Shoe. Pakaian. Clothes. Okay, kursi. Chair. Meja. Table. Taplak meja. Tablecloth. Lampu. Lamp. Carpet. Carpet. Kipas angin. Fan. Kalender. Kalender. Korden. Korden. Lemari. Cover. Okay, good. Kaca. Mirror. Piring. Plate. Plates. Glass. Glass. Sendok. Spoon. Garpu. Fork. Okay. Cangkir. Cup. Mangkuk. Bowl. Serbet. Napkin. Botol. Bottle. Tisu. Tissue. Nampan. Tray. Kompor. Stove. Panci goreng. Frying pan. Okay. Panci rebus. Frying pan. Korek api. Mace. Pisau. Knife. Minyak goreng. Cooking oil. Parut. Grinder. Okay. Mentega. Margarine. Peluru asin. Serbuk. Kayu. Wood. Lumut. Moss.
Kol. Kerbau. Bapelo. Bapelo ya. Kuda. Horse. Kambing. Goat. Rusa. Deer. Okay, deer. Buaya. Crocodile. Crocodile. Biri-biri. Seal. Anjing. Dog. Tikus. Mouse. Singa. Lion. Lion. Harimau. Tiger. Tiger. Gajah. Elephant. Elephant. Monyet. Monkey. Monkey. Okay, beruang. Bear. Bear. Badak. Rhino. Rhino. Jerapah. Giraffe. Okay, giraffe. Zebra. Zebra. Banteng. Bull. Okay, burung hantu. Owl. Semut. Ant. Lebah. Bee. Lalat. Fly. Nyamuk. Mosquito. Kupu-kupu. Butterfly. Ayam betina. Hen. Ayam jantan. Wolf. Angsa. Goose. Okay, merpati. Pigeon. Merak. Peacock. Okay. Peacock. Okay, elang. Eagle. Eagle. Okay, eagle lah. Eagle. Elang. Eagle. Bebek. Duck. Capung. Dragonfly. Dragonfly. Okay. Ular. Snake. Unta. Camel. Kucing. Cat. Kelinci. Rabbit. Nuri. Parrot. Cecak. Lizard. Hiu. Shark. Gurita. Octopus. Okay, babi. Pig. Cacing. Whale. Belalang. Lopez. Naga. Dragon. Dragon. Okay, biawak. Dragon. Okay, aguana. Kutu. Laos. Rayap. Termite. Kerang. Sail. Pahi binatang. Right. Right. Garuda. Fishes. Kepiting. Crab. Laba-laba. Spider. Spider. Kelelawar. Bat. Bat. Kata. Frog. Kura-kura. Turtle. Okay, turtle. Bunglon. Chameleon. Kancil. Mouse deer. Mouse deer. Serigala. Jackal. Tupai. Squirrel. Tokek. Gitu. Kantin. Kantin. Perpustakaan. Rumah. House. Sekolah. School. Rumah sakit. Hospital. Ruang tamu. Bedroom. Ruang tidur. Bedroom. Kamar mandi. Bathroom. Garasi. Garage. Teras. Teras. Apel. Apple. Pisang. Banana. Kurma. Date. Jeruk. Orange. Pepaya. Pepaya. Anggur. Grape. Okay. Mangga. Mango. Mango. Okay, what's more? Mangga. Mango. Nanas. Pineapple. Pineapple. Okay, jambu. Queens. Rambutan. Nevelier. Okay, jadi itu target kita untuk non. Kalau masih ada yang bisa silakan menjawab ya. Tapi itu targetnya sudah tercapai. Sekarang kita lanjutkan sabun. Soap. Oke, okay, handuk. Towel. Yang besar suaranya ya biar kedengeran. Handuk. Towel. Towel. Oke, okay. Sikat gigi. Toothbrush. Toothbrush. Pasta gigi. Toothpaste. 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 Air. Water. Water. Kran. Towel. No. Kran. Kran. Faucet. Okay. Sampo. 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 Okay. Sumur. Well. Well. Pisau cukur. Razor. Deterjen. Deterjen. Okay. Kacamata. Glasses. Glasses. Alright. Sabuk. Belt. Saku. Saku. Pocket. Pocket. Okay. Sarung. Serong. Serong. Jas hujan. Raincoat. Raincoat. Celana dalam. Underwear. Underwear. Rock. Pants. Skate. Okay, yeah. Celana panjang. Pants. Pants. Okay, kaos kaki. Sock. Sock. Kaos. T-shirt. T-shirt. Cabai. Chili. Chili. Garam. Salt. Salt. Gula. Sugar. Sugar. Okay, ketchup. Sweet. So, okay, merica. Pepper. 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 Okay, berikutnya jahe. Ginger. Ginger. Kalau Laos. Gringo. Okay, gringo. Bawang putih. Garlic. Garlic. Bawang merah. Red onion. Red onion. Ketumbar. Oh, ketumbar. Coriander. Yes, coriander. Seledri. Celery. Celery. Cengkeh. Cengkeh. Clove. Clove. Okay, bayam atau kangkung. Spinach. Spinach, right. Wortel. Right. Carrot. Kentang. Potato. Potato, right. Mentimun. Cucumber. Cucumber. Kelapa. Coconut. Okay. Kemiri. Candlenut. Okay. Sambal. Chili pepper. Ketela. Yeah. Yam. Saus. Sauce. Sauce. Okay. Cobek. Grinder. Sendok sayur. Ladle. Ladle. Kalau celemek. Apron. Pembalik. Skillet.
Skimmer. No. Pembalik? Turner. Kalau saringan? Skimmer. Gunting? Scissor. Helm? Helmet. Helmet. Sarung tangan? Glove. Right. Dompet? Wallet. Okay, wallet. Topi? Hat. Peci? Cap. Jilbab? Veil. Dasi? Tie. Glasses. No. Gelang? Brace? Bracelet. Yes, bracelet. Kalung. Necklace. Sapu tangan. Handkerchief. Cincin. Ring. Anting. Earring. Payung. Umbrella. Seragam. Uniform. Jacket. Jacket. Yes, jas. Coat. Boneka. Doll. Good. Nasi. Rice. Yes. Nasi. Rice. Yes. Nasi. Rice. Roti. Rice. Bread. Okay. Daging. Meat. Kue. Cake. Okay. Ikan. Fish. Okay. Telur. Egg. Bakso. Meatball. Soup. Soup. Alright. Bubur. Porridge. Nasi goreng. Fried rice. Permen. Candy. Chocolate. Chocolate. Mie. Noodle. Yes, noodle. Makanan ringan. Snack. Susu. Milk. Kopi. Kopi. Okay. Teh. Tea. Sari buah. Juice. Es. Ice. Sirup. Sirup. Okay. Berikutnya, nangka. Jackfruit. Manggis. Mangosteen. Melon. Melon. Melinjo. Negligent. Okay. Lemon. Lemon. Okay. Semangka. Watermelon. Okay. Blimbing. Starfruit. Avocado. Jambu biji. Guava. Jambu biji? Guava. Buah persik? Peach. Oke, habis tinggal yang terakhir. Siap yang terakhir ya, kelompok 2. Yeah. Oke, semangat dulu dong, tepuk tangan dulu dong untuk diri kalian. Semangat yang terakhir ini. Kekompakannya ya, jangan sampai enggak kompak di terakhir. Kita mulai di preposition conjunction and adverb. Kita mulai dari kata di atau di atas? On the top over. Okay, good. Di bawah? Under. Di samping? Beside. Di depan? In front of. Di belakang? Behind. Di atau di dalam? In. Di dalam? Inside. Di luar? Outside. Di atau pada? At. Di antara? Between and among. Okay, dekat? Near. Di sekeliling? Around. Melewati? Through. Setelah? After. Sebelum? Before. Tentang? About. Okay. Tanpa? Without. Selama? Drink. Okay. Sampai? Until. Menjauh? Away. Untuk? For. Dari? From. Sejak? Since. Karena? Because. Okay. Dan? And. Tapi, di samping itu, beside that. Selain itu, moreover. Walaupun, although. Ketika, when. Kapanpun, whenever. Dimanapun, wherever. Apapun, whatever. Siapapun, whoever. Sementara, while. Padahal atau sedangkan, whereas. Dan juga, and also. Meskipun. In spite of. Lagi. Again. Oleh karena itu. Therefore. Agar. In order. Okay. Agar supaya. In order that. Okay. Kemudian. Then. Daripada. Then. Jadi. So. Oleh sebab itu. So